Saya, Ifanelia binti Amir Putra akan memulakan pembentangan kami pada hari ini dengan pengenalan kepada ketokohan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai pemimpin ketenteraan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukan sahaja dikenali sebagai seorang nabi dan rasul yang menyampaikan wahyu Allah, tetapi juga sebagai seorang panglima perang yang hebat dan bijaksana. Kepimpinan baginda dalam peperangan telah membawa kemenangan kepada umat Islam dan baginda sentiasa menjadi teladan dalam menghadapi situasi yang penuh cabaran. Baginda menggabungkan kebijaksanaan dalam strategi peperangan, keberanian di medan perang serta kasih sayang terhadap umat Islam dan musuh-musuhnya. Kepimpinan baginda sebagai panglima perang adalah contoh yang boleh dijadikan teladan dalam pelbagai aspek kehidupan bukan sahaja dalam bidang ketenteraan tetapi juga dalam kepimpinan dan pengurusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurani Jahar binti Muhammad Assisah. Saya uh, dari dari DGI 2A geometri DKI 20242852. Untuk bahagian saya pula, saya akan membincangkan saya akan membincangkan tentang uh, kepentingan peperangan. Kepentingan peperangan yang pertama iaitu mem mempertahankan agama Islam um, ialah ancaman dari uh, daripada ancaman musuh yang cuba untuk menggugat Kewujudan dan perkembangan agama Islam. Selain itu, peperangan bukanlah sekadar uh, kekuasaan di dunia sahaja, tetapi uh, lebih kepada memastikan uh, agama Allah ini terus berkembang dan selamat daripada ancaman luar. Dan yang kedua pula, membina kestabilan umat Islam. Uh, Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah SAW berjaya memperkukuhkan Kedudukan umat Islam di Madinah. Uh, selain itu, selain daripada Madinah, uh, baginda juga telah menyebarkan dakwah Islam ke seluruh Jazirah Arab dan luaran-luarannya. Dan terakhir sekali, keamanan yang dicapai membolehkan umat Islam untuk fokus uh, kepada pembangunan masyarakat yang berlandaskan ajaran agama Islam. Dan yang ketiga pula, mengukuhkan ukhuwah Islamiah uh, ukuran Islamiah ni ialah uh, dari segi hubungan sesama umat Islam. Uh, selain itu, semangat persaudaraan dan saling tolong-nolong dan juga semangat perbuatan itu juga adalah uh, dan terakhir sekali, Rasulullah menunjukkan cara untuk bersatu padu uh, sebagai umat yang mempunyai matlamat yang sama. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Insyirah binti Azizi. Uh, nombor metri DKA 2048212. Saya ingin membuatkan mengenai um, projek pembentangan. So, um nombor satu adalah menunjukkan kepimpinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tujuan utama pembentangan ini adalah untuk menunjukkan cara kepimpinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai seorang panglima peng, perang yang berjaya. Baik dari segi strategi, moral baginda dan tidak hanya pemimpin dengan kekuatan fizikal tetapi juga dengan kebijaksanaan dan sifat balas kasihan terhadap umatnya. Dan nombor dua pula kami ingin menjaga mengenai nilai kepimpinan yang dapat dipelajari. Pembentukan ini juga bertujuan untuk mengenal pasti nilai-nilai kepimpinan yang boleh diterapkan dalam kehidupan harian sama ada dalam konteks kepimpinan dalam organisasi atau masyarakat berasaskan contoh-contoh kepimpinan yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perang pertama adalah Perang Azhab juga dikenali sebagai Perang Honda. Berlaku pada tahun 5 Hijrah 627 Masihi di Madinah. Peperangan ini merupakan satu ujian besar bagi kaum muslimin kerana mereka terpaksa berhadapan dengan pakatan besar yang terdiri daripada kaum Quraisy, Yahudi dan pelbagai kaum Arab. Kaum Musliminnya yang ketika itu masih dalam fasa membangun kekuatan di Madinah terpaksa mencari strategi terbaik untuk mempertahankan kota mereka. Seterusnya adalah sebab berlakunya peperangan. Pertama adalah ketidakpuasan kaum Quraysh. Kaum Quraysh di Mekah tidak berpuas hati dengan pengaruh Islam yang semakin kuat dan mengancam kedudukan mereka sebagai pemimpin di tanah Arab. Kedua adalah hasutan Yahudi Bani Nadir Orang Yahudi Bani Nadir yang diusir dari Madinah akibat pengkhianatan mereka telah menghasut kabilah-kabilah Arab untuk menyerang kaum muslimin sebagai tindakan balas dendam. Ketiga adalah pakatan musuh. Kaum Quraysh, Yahudi dan kabilah Arab bersekutu dengan tujuan untuk menghancurkan Islam dan menghapuskan pengaruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Mereka berharap dengan gabungan kekuatan yang besar, kaum muslimin dapat dikalahkan dengan mudah. Seterusnya, dalam perang Azhab, terdapat beberapa peristiwa penting berlaku yang menentukan kemenangan kaum muslimin. Pertama adalah pengepungan Madinah. Musyrikin Mekah dan sekutu mereka mengumpulkan lebih daripada 10,000 tentera untuk mengepung Madinah. Ini adalah jumlah tentera yang jauh lebih besar berbanding dengan kekuatan kaum muslim. Kedua adalah strategi Parit. Bagi menghadapi serangan ini, Salman Al-Farisi mencadangkan satu strategi unik menggali parit pertahanan di bahagian utara Madinah. Parit ini menjadi penghalang besar bagi musuh untuk menyerang secara langsung. Ketiga adalah musuh gagal menembusi Madinah. Tetara musuh terperangkap kerana mereka tidak dapat menyeberangi parit menyebabkan mereka terkepung selama sebulan tanpa sebarang kejayaan. Keempat adalah perpecahan dalam pakatan musuh. Seorang sahabat Nabi, Nu'aiman bin Mas menggunakan kebijaksanaannya dalam diplomasi untuk menyebabkan perpecahan antara kaum Quraisy dan Bani Quraizah. Ini menyebabkan pakatan musuh menjadi semakin lemah. Setelah sebulan bertahan, Allah SWT mengirimkan angin kencang yang memusnahkan kem musuh, merosakkan peralatan perang mereka dan melemahkan semangat mereka. Akhirnya, musuh terpaksa berundur dan kaum muslimin berjaya mempertahankan Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Alia Batrisha binti Aspula, DKI 20248415 akan menyambut perbetaran kawan saya pada hari ini. Perang Bani Quraiza berlaku pada tahun 5 Hijrah selepas Perang Azab, lokasi di Madinah di kawasan perkampungan Bani Quraiza. Pihak yang terlibat kaum muslimin yang dipimpin Rasulullah SAW dan kaum Yahudi Bani Quraiza. Perang ini berlaku sebab Bani Quraiza telah melanggar perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu perang Azab. Dia berbalik tadah dan membantu Quraisy. Mereka juga mengacak keselamatan Madinah dengan dari dalam dengan kemungkinan serangan dari belakang. Peristiwa utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengepung perkampungan Bani Quraiza selama 25 hari. Selepas dia menyerah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi keputusan hukuman kepada Sa'ad bin Mu'az dari Aus. Keputusan bagi kaum lelaki dihukum bunuh, manakala bagi kaum wanita dan kanak-kanak dijadikan tawanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nufati Azura binti Abdullah, nombor metrik 0428 Saya akan meneruskan pembentangan uh, daripada rakan saya, iaitu Perang Kudik Biah. Uh, jadi perjanjian Hudaybiyah ini merupakan peristiwa penting dalam sejarah Ia yang berlaku pada tahun 6 Hijrah iaitu 628 Masihi. Uh, di Hudaybiyah di pinggir Mekah. Jadi peristiwa ini melibatkan kaum muslimin uh, yang dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaum Quraisy Mekah. Um, kejadian ini bermula apabila Rasulullah SAW bersama 1,400 uh, Muslim ingin menunaikan umrah ke Mekah secara damai namun kaum Quraisy ni menghalang mereka daripada memasuki Mekah kerana um, menganggapnya sebagai ancaman. Jadi keadaan ini hampir mencetuskan peperangan tetapi akhirnya kedua-dua kedua-dua pihak mencapai persetujuan melalui perjanjian Hudebiyah. Jadi walaupun perjanjian ini pada awalnya kelihatan lebih menguntungkan pihak Quraisy ia sebenarnya membuka jalan kepada pengembangan Islam yang lebih meluas serta pengiktirafan kaum Quraisy terhadap kewujudan umat Islam di Madinah. Jadi seterusnya iaitu peristiwa penting. Uh, peristiwa ini peristiwa penting ini adalah perjanjian Hudaybiyah uh, yang merupakan satu peristiwa penting yang melibatkan perundingan antara Rasulullah SAW dan Suhaib bin Am dari kaum Quraisy. Perjanjian ini dimeterai dengan beberapa syarat utama iaitu antaranya kaum muslim kaum muslimin tidak dibenarkan uh, memasuki Mekah pada tahun itu tetapi boleh kembali pada tahun berikutnya. Uh, selain itu perjanjian ini juga menetapkan gencatan selama 10 tahun uh, serta peraturan bahawa jika ada orang Quraisy yang melarikan diri ke Madinah mereka mesti dikembalikan. Tetapi uh, jika seseorang Muslim berpaling tada Dia dibenarkan tinggal di Makkah uh, Jadi pada awalnya Perjanjian ini menimbulkan kekecewaan Dalam kalangan uh, Para sahabat termasuk Umar Al-Khattab tetapi akhirnya Strategi Rasulullah SAW dalam, uh, dalam Membuka jalan kepada perkembangan Islam Secara lebih Meluas Baiklah untuk generasi saya Uh, saya akan terangkan tentang strategi perangan yang digunakan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk perang Azab ialah uh, dengan cara strategi pertahanan untuk menangkis serangan besar. Iaitu dengan cara Nabi Muhammad SAW uh, menggunakan uh, strategi uh, iaitu membina parit untuk uh, pihak musuh tidak dapat menyeberangi kota Madinah. Uh, dan yang kedua pula, Perang Bani Quraizah. Untuk Perang Bani Quraizah ni pula ialah uh, kepungan strategi sehingga musuh menyerah tanpa banyak pertempuran. Dan uh, yang, yang terakhir pula, Perjanjian Hudaibiyah diplomasi sebagai alternatif kepada peperangan membina kekuatan jangka panjang iaitu dengan, dengan cara uh, tidak ada pertempuran darah yang berlaku ketika Bedujah Biah. Seterusnya adalah keputusan penting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan. Uh, salah satu peperangan adalah perang Ahzab memiliki strategi parit dalam perang Ahzab walaupun ia bukan teknik Arab tetapi ah uh, dapat menyelamatkan banyak nyawa kerana tidak berlakunya pertumpahan darah. Seterusnya perang Bani Quraish. <coughs> menghukum Bani Quras berdasarkan undang-undang Yahudi sendiri kitab Taurat untuk menunjukkan keadilan. Akhir sekali, perjanjian Hudaibiyah menandatangani perjanjian Hudaibiyah walaupun kelihatan tidak menguntungkan tetapi akhirnya membawa kepada pembukaan kota Mekah. Seterusnya adalah taktik komunikasi dan perancangan strategi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja seorang pemimpin yang berani, tetapi juga seorang perancang strategi yang bijaksana. Baginda merupakan pelbagai taktik dalam peperangan dan diplomasi untuk memastikan kemenangan Islam. Pertama, dalam Perang Azhab. Dalam Perang Azhab, Rasulullah SAW menunjukkan keterbukaannya dalam menerima cadangan para sahabat. Salah satu strategi yang digunakan ialah menggali parit di sekitar Madinah, hasil cadangan Salman Al-Farsi. Strategi ini berjaya menghalang musuh daripada menembusi kota Madinah dan memastikan keselamatan kaum muslimin. Kedua dalam perang Bani Quraizah. Rasulullah SAW juga bijak dalam menggunakan psikologi perang. Dalam perang Azhab, baginda menghantar Nu'aiman bin Maksud untuk memecah belahkan pakatan musuh antara kaum Quraiz dan kaum Quraizah. Keadaan ini melemahkan kekuatan musuh dan membawa kemenangan kepada kaum muslimin. Ketiga adalah perjanjian Hudaybiyah. Dalam perjanjian Hudaybiyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kesabaran dan kebijaksanaan dalam diplomasi. Walaupun perjanjian ini nampak merugikan pada awalnya, ia sebenarnya membawa keuntungan besar kepada Islam. Dengan sikap tidak terburu-buru dan penuh strategi, akhirnya Islam semakin berkembang dan membina kekuatan untuk kemenangan seterusnya. jelaslah di sini keberkesanan strategi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan dan diplomasi membuktikan bahawa perancangan, komunikasi yang baik dan kebijaksanaan adalah kunci kejayaan. Baginda bukan sahaja pemimpin yang berani tetapi juga seorang strategis yang hebat dalam membawa kejayaan kepada Islam. Untuk yang pertama, uh, impak dan kepentingan politik dari segi perang Ahzab dan kepentingannya. Untuk perang Ahzab, Uh, contoh dia adalah kemenangan besar umat Islam setelah bertahan dari serangan-serangan besar-besaran iaitu melemahkan Quraisy dan sekufu mereka meningkatkan pengaruh Islam kepentingannya ialah membuktikan uh, kehebatan strategi Rasulullah SAW dan keupayaan umat Islam mempertahankan diri Seterusnya pula Perang Bani Quraizah untuk Perang Bani Quraizah ni pula uh, impak dia Uh, ialah pengkhianatan Bani Quraiza membawa kepada tindakan tegas Rasulullah SAW selepas itu jadi lagi ancaman dalaman yang mengganggu kestabilan Madinah. Uh, dan kepentingannya pula menunjukkan keadilan dalam pemerintahan Islam pengkhianatan tidak tidak boleh dibiarkan tanpa hukuman. Uh, yang terakhir, perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian damai dengan Quraisy yang mengurangkan tekanan politik ke atas umat Islam diberikan ruang perkembangan tanpa perangan kepentingannya ialah menunjukkan kepentingan diplomasi dalam mencapai kestabilan politik jangka panjang seterusnya adalah impak dan kepentingan sosial dalam sejarah Islam peperangan dan perjanjian bukan hanya berkisar tentang kemenangan ketenteraan tetapi juga memberi impak sosial yang besar pertama, Perang Azhab Perang ini mengukurkan perpaduan antara Muhajirin dan Ansar kerana mereka bekerjasama dalam mempertahankan Madinah daripada kepungan musuh. Kepentingannya, ia mengajar kita tentang kesatuan dan kerjasama dalam menghadapi cabaran yang besar. Kedua, dalam Perang Bani Qaizah. Perangan ini menunjukkan ketegasan Rasulullah SAW terhadap pengkhianatan dan memberi amaran kepada kaum lain agar tidak mengancam keamanan Islam. Kepentingannya, keadilan yang ditegakkan tanpa pilih kasih dapat memastikan kestabilan dan keselamatan masyarakat. Ketiga, dalam perang perjanjian Hudaybiyah Perjanjian ini membuka peluang diplomasi antara Quraisy dan umat Islam, mewujudkan suasana lebih damai. Kepentingannya, ia mengajar kita bahawa keamanan membolehkan masyarakat berkembang secara harmoni dan membina hubungan yang lebih baik. Dari ketiga-tiga peristiwa ini, kita belajar bahawa perpaduan, keadilan dan keamanan adalah kunci kepada kestabilan sosial dan kejayaan sesebuah masyarakat. Impak dan impak dan kepentingan terhadap perkembangan Islam Hudaibiyah. Jadi perang Azab ni menunjukkan keupayaan umat Islam mempertahankan Madinah daripada serangan musuh uh, sekaligus meningkatkan iman Islam sebagai kuasa yang kuat dan dihormati. Jadi kemenangan ini juga uh, memotivasikan umat Islam untuk terus berdakwah dengan penuh keyakinan. Jadi seterusnya peran Bani Quraizah ni membawa kepada kestabilan uh, kestabilan dalaman di Madinah apabila ancaman daripada kaum Yahudi Bani Quraizah uh, dapat dihapuskan. Uh, hal ini menjadikan Madinah sebagai pusat pemerintahan Islam yang kukuh sebelum Islam berkembang uh, lebih luar, uh, berkembang keluar. Uh, jadi perjanjian Hudaybiyah ini pula memberikan kesan besar terhadap perkembangan Islam uh, dalam tempoh dua tahun selepas perjanjian tersebut. Uh, bilangan umat Islam uh, berkembang secara aman. Kejayaan ini akhirnya uh, membawa kepada pembukaan kota Mekah pada tahun 630 Masihi. Jadi peristiwa ini juga uh, membuktikan bahawa uh, dakwah secara damai lebih berkesan dalam penyebaran Islam. Pembuatan keputusan dalam situasi kritikan. Tindakan tegas dalam krisis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyerang menyerang Bani Quraisy kerana mengkhianati perjanjian semasa perang Azab pemimpin moden perlu tegas dalam membuat keputusan ketika berhadapan ancaman atau pengkhianatan yang membahayakan organisasi atau negara seterusnya memastikan keadilan dalam hukuman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyerahkan keputusan hukuman kepada Sa'ad bin Mu'az yang menjatuhkan hukuman berdasarkan hukum Taurat pemimpin hari ini harus membuat keputusan berdasarkan keadilan dan undang-undang bukan emosi. Seterusnya, etika kepimpinan dan nilai moral. Kepimpinan berprinsip dan beramanah. Rasulullah SAW memastikan hukuman selaras dengan pengkhianatan Bani Quraish. Pemimpin yang baik mesti berprinsip tidak bersebelah dan bertindak berdasarkan fakta serta kebenaran serta kebenaran. Seterusnya, kepentingan kesetiaan dan kepercayaan. Pengkhianatan Bani Quraish menekankan, ke, menekankan pentingnya kesetiaan dalam komuniti atau organisasi. Pemimpin perlu memastikan hubungan dan kerjasama dibina atas kepercayaan yang kukuh. Pemikiran strategi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menggunakan strategi parit yang inovatif dalam peperangan. Menunjukkan kebijaksanaan dalam menyelesaikan masalah pemimpin moden perlu berfikir kreatif untuk menyelesaikan masalah besar. Seterusnya perbincangan dan mendengar pandangan. Baginda mendengar cadangan Salman Al Faris tentang strategi parit menunjukkan pentingnya uh, musyawarah dalam kepimpinan. Pemimpin perlu mendengar pandangan orang dari sebelum membuat keputusan penting seterusnya etika kepimpinan dan nilai murid. Kecabaran dan ketabahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat menghadapi ujian menghadapi uh, ujian berat dengan sabar membawa motivasi kepada para sahabat. Pemimpin moden perlu tenang dan tabah menghadapi cabaran. Seterusnya, keadilan dan tanggungjawab. Baginda adil dan bertanggungjawab sebagai pemimpin. Pemimpin hari ini juga perlu bertanggungjawab terhadap rakyat atau organisasi yang dipimpinnya. Pembuatan keputusan dalam situasi kritikal. Bijak berstrategi walaupun kelihatan merugikan. Perjajah Udabiyah dilihat tidak menguntungkan bagi umat Islam pada awalnya. Tetapi Rasulullah SAW melihatnya sebagai langkah strategi untuk mengukuhkan Islam. Pemimpin moden perlulah melihat gambaran besar sebelum membuat keputusan walaupun ia kelihatan tidak menguntungkan pada awalnya. Mengedepankan perdamaian daripada konfrontasi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih diplomasi berbanding peperangan. Ia menunjukkan keutamaan kepada perdamaian. Pemimpin hebat tahu bila perlu perdamaian demi kepentingan jangka panjang. Etika kepimpinan dan nilai moral. Sabar dalam menghadapi tetanggan. Walaupun banyak sahabat yang tidak bersetuju dengan perjanjian, tetapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tetap tenang dan menyuruh mereka sabar. Pemimpin muda perlulah tahu cara mengawal emosi dan menyakitkan pengikut walaupun keputusan yang dibuat tidak popular. Menepati janji dan memegang amanah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tetap mematuhi syariat peperangan walaupun dalam keadaan sukar. Seperti kes Abu Jandal, pemimpin perlu menepati janji dan tidak melanggar janji walaupun dalam keadaan mencabar. Untuk yang terakhir sekali ialah ketipulan. Untuk bahagian rumusan uh, iaitu dari Perang uh, Ahzab, Perang uh, Bani Huraizah dan juga Perjanjian Hudaybiyah. Tiga rumusan yang, yang saya ingin kongsikan iaitu yang pertama, Bijak dalam strategi peperangan. Dari segi, contohnya dari segi perang uh, azab, strategi parin iaitu berjaya menghalang musuh uh, tanpa pertempuran besar yang berlaku membuktikan kebijaksanaan Rasulullah dalam merancang pertahanan. Tegas tetapi adil. Perang Bani Quraizah, Rasulullah SAW mengambil tindakan yang tegas terhadap penyihatan tetapi uh, tetap melengaskan keadilan dalam keputusan yang dipersetujui oleh Sa'ad bin Mu'az. Mu Diplomasi dan kebijaksanaan, kebijaksanaan dalam keamanan. Iaitu perjanjian Hudaybiyah nampak berat sebelah tetapi membuka peluang dakwah yang luas. Hasilnya, hasilnya dalam dua tahun. Umat Islam bertambah pesat membawa kepada pembukaan kota Mekah. Masa di sini ialah walaupun para sahabat tidak berapa setuju dengan tindakan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tapi Nabi Muhammad tahu apa yang yang baginda buat. Bagi kita tahu apa yang akan berlaku pada masa hadapan aa, ketika itu. Kepentingan meneladani sifat kepimpinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan pada hari ini. Yang pertama perang azab Strategi dan ketahanan diri. Poin yang pertama berfikir secara strategik. Dalam kehidupan dan kepimpinan, kita perlulah merancang dengan bijak sebelum bertindak. Yang kedua, bersatu dalam menghadapi cabaran seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang bekerjasama menggali parit. Kejayaan memerlukan kesatuan dan kerja berpasukan. Yang ketiga, sabar dan teguh dalam menghadapi ujian. Walaupun dikepung musuh, umat Islam tetap bertahan dengan keimanan yang kuat. Yang kedua, Perang Bani Quraiza, ketegasan dan keadilan. Poin yang pertama, ketegasan dalam mempertahankan kebenaran. Pemimpin perlu tegas dalam menangani perkhianatan atau ketidakadilan. Kedua, menegakkan keadilan tanpa pilih kasih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menghukum kaum yang berkhianat berdasarkan hukum yang telah dipersetujui, bukan atas dasar dendam. Yang ketiga, kepentingan amanah dalam kehidupan. Kepercayaan dan tanggungjawab adalah asas dalam kepimpinan dan kehidupan sosial Tiga, penjajah hudaibiyah, diplomasi dan kesabaran uh, Bersabar dalam menghadapi cabaran Kadang-kadang kemenangan bukan dalam bentuk peperangan Tetapi melalui kebijaksanaan dan kesabaran Seterusnya, keutamaan perdamaian dalam menyelesaikan konflik Diplomasi sering membawa kepada kejayaan lebih besar dalam jangka panjang serta melihat peluang dalam setiap cabaran. Walaupun perjanjian kelihatan merugikan pada awalnya, ia, membawa, ia membuka ruang kepada perkembangan Islam secara aman. Hal ini dapat dibuktikan, hal ini dapat dibuktikan kerana walaupun uh, syarat kelihatan berat sebelah kepada Muslimin, perjanjian ini memberi keamanan dan membawa peluang untuk uh, umat Islam berkembang luas. Kerana dah tempoh dua tahun sahaja lepas penjenjian, ramai orang Quraisy memulai Islam. Penjajah Hudaybiyah ini menjadikan kebijaksanaan Rasulullah SAW dalam diplomasi dan strategi politik yang membuat yang membawa kemenangan kepada umat Islam. Seterusnya, dalam penjajah, dalam dalam saya akan uh, sambung. Uh. Macam tak betul je budak ni. Okey, pihak a uh, i stress Ah, uh. oh, stress. <coughs> saya Nur Fatih Azra binti Abdullah. A uh, nombor matrik 2045. Ah. Huh? Eh, salah. Yang pergi buka dah kenapa? Sabar. Macam tak betul je budak ni.